Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tahun ke-10 daripada hijrah, utusan kiamat. Pada tahun ke-10 daripada hijrah, Nabi mengirim Ali bin Abi Talib kepada satu kabilah dari penduduk Yaman. Kabilah dari penduduk Yaman ini iaitu kabilah Mizhaj. Kepadanya Nabi berkata, berjalanlah engkau hingga sampai ke bumi mereka. Kemudian, maka serulah mereka kepada perkataan, La ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Jika mereka berkata, maka perintahkan kepada mereka hingga mendirikan sembahyang. Dan janganlah engkau membunuh mereka hingga mereka lebih dahulu hendak membunuh engkau. Apabila Ali sampai kepada mereka, ia serukan mereka kepada agama Islam. Tetapi mereka enggan menerimanya. Malahan mereka melepaskan anak panah terhadap orang-orang Islam. Maka ditentang oleh orang-orang Islam perlakuan itu sehingga mereka kalah. Akhirnya ia cegah membunuh mereka, kemudian terus ia bertemu dengan mereka dan diseruan mereka kepada agama Islam. Lalu mereka memperkenalkan seruannya dan berkata, kami menurut orang-orang yang di belakang kami dari kaum kami dan ini sedekah kami. Maka ambillah daripadanya akan hak Allah. Kemudian Ali melakukannya dan ia balik kepada Rasulullah dan ditemuinya beliau di Mekah pada waktu Haji Wida. Selepas itu Nabi mengirim Mu'az bin Jabal kepada negeri Yaman di sebelah bahagian atasnya dan Abu Musa al-Ash'ari di bahagian bawahnya. Kepada keduanya beliau berwasiat dengan perkataan, Yasra wala tu'asra. Pemudahkanlah dan janganlah mempersukakan akan pengajaran Islam. Beliau berkata kepada Mu'az, bahawasanya engkau akan mendatangi satu kaum ahli kitab. Maka bila engkau datang kepada mereka, serukanlah mereka kepada pengakuan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa Muhammad pesuruh Allah. Maka jika mereka mentaati engkau akan yang demikian itu, demikian mana? Iaitu pengakuan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah tu dan bahawa Muhammad pesuruh Allah tu, maka khabarkanlah kepada mereka bahawasanya Allah telah mewajibkan atas mereka 5 kali sembahyang pada tiap-tiap hari dan malam. Jika mereka mentaati engkau akan yang demikian itu, maka khabarkan kepada mereka bahawasanya Allah telah mewajibkan atas mereka satu sedekah, yakni zakat yang diambil dari orang-orang kaya mereka kemudian diberikan kepada orang-orang fakir mereka. Maka jika mereka mentaati engkau akan yang demikian itu, maka jauhilah mengambil harta benda mereka yang baik-baik. Takutilah doa orang-orang yang kena zalim, kerana sesungguhnya tidak ada di antara doa itu dengan Allah suatu dindingannya. Itu saja, semoga bermanfaat. Hidup untuk memenangkan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.